Orang gelap makan kepik, kepik dibuat daripada macam soya. Kacang soya harus ditanam, tanam kacang soya. Tak boleh hentam dengan tangan, dengan kayu. Mesti ada cangkul, ada besi, besi mesti ada lombok. Besi yang di lombok mesti dibakar, ada kilang di aku. Tidak mungkin kerana mahu satu tempe semua. Oh, jawab gua tidak mungkin. Orang Jawa makan tempe, tempe dibuat daripada kacang soya. Kacang soya mesti ditanam, tanam kacang soya. Tak boleh letak dengan tangan, dengan kayu. Mesti ada cangkul, ada besi, besi mesti ada lombok. Besi yang di lombok mesti dibakar, ada kilang di aku. Tidak mungkin kerana mahu satu tempe semua. Oh, jawab buat tidak mungkin.